dalam talk show Tanya Dentist. So hari ini bersama saya pula Alin, kita akan membincangkan tentang gigi. So topik yang akan kita bincangkan hari ini adalah mengenai gigi bongsu. Gigi bongsu ni merupakan gigi geraham ketiga yang muncul sekitar umur 18 hingga 30 tahun. Tapi betul ke fakta yang saya bagi tu? So hari ini kita akan bersama dengan seorang Dr. Medical dari branch Shah Alam. Say hi to Dr.Kamini. Hi. So, Doktor, hari kita akan cerita tentang gigi bongsu. So, boleh Doktor cerita apa tu gigi bongsu? Okay, gigi bongsu is actually gigi geraham yang ketiga yang terletak pada rahang kita. So, total ada orang akan ada semua gigi bongsu geraham ketiga mereka, ada percentage yang 20% mereka tak ada. And then gigi bongsu ni tumbuh bila daripada peringkat remaja atau awal 20-an, 30-an macam tu. Oh, okay. So, apa kesan kalau gigi bongsu tu ni? Kita kan tahu kalau orang tumbuh gigi bongsu je selalu ramai sangat datang ke klinik. Ada sebab sakit gigi bongsu. So, kenapa benda tu boleh sakit? Okay, why gigi bongsu boleh menyebabkan kesakitan? Okay, there's a few reasons. Kalau kadang-kadang gigi kita ada yang tumbuh menegak. Okay, gigi bongsu kita ada yang tumbuh menegak. Dan ada seketika kita yang gigi bongsu ni tumbuh sengit sikit, and also ada gigi bongsu yang baring. Okay, the problem arise when gigi bongsu ni dia tak ada ruang untuk tumbuh because rahang mulut kita kecil. So when tak ada tempat nak tumbuh, mereka akan tumbuh sengit, and yang bila tumbuh sengit dia akan push gigi sebelah. Bila dia push gigi sebelah, dia boleh menyebabkan sakit. And then makanan boleh berkumpul di celah-celah gusi antara dua gigi tu. Yang ini boleh menyebabkan gigi sebelah dia rosak, ada caries. So bila gigi sebelah dia rosak, one problem dia datang klinik. And another one is gusi. When gigi bongsu ni tak boleh keluar, dia akan menolak gusi, and then gusi tu akan jadi bengkak. So that is called pericoronitis. Bila lapisan gusi ada di atas gigi bongsu ketiga kita, dan bila kita menggigit, gigi geraham atas kita akan sentuh gigi bawah dan dihalang oleh lapisan gusi ni. So dan bengkak ni boleh menyebabkan sakit. And another thing, plaque, makanan semua akan berkumpul and cause jangkitan, infection, bengkak and all. And then contohnya ada kes patologi yang nanti serius, like boleh menyebabkan kalau bengkak tu dia besar, lepas tu dia semakin membesar, lepas tu dia dah tak sakit, stop sakit, and this can cause like cyst, tumor and so many other issues. So that's why it's important kalau dia gigi bongsu kita sakit beberapa kali, mesti datang klinik untuk check. So doktor akan ambil x-ray, tengok kedudukan gigi tu, apa punca dia, adakah sakit tu datang daripada gigi sebelah atau gigi bongsu tu. Okay, so kan doktor cakap tadi dia terimpak kan? Yes. So dia macam mana dia boleh terimpak tu? Okay, dia terimpak maksudnya dia ada di dalam gusi atau dia sengit sikit, dia keluar sikit. So dia macam ni. Gigi normal is all straight. So gigi bongsu is like this. If tak ada tempat nak tumbuh, dia akan tumbuh sengit because rahang terlalu kecil. Sebab itu. So macam mana kalau dah sakit tu, kalau dia dah tumbuh sengit, mesti kita rasa sakit kan? Yes. So dia akan jadi bengkak lah. Yes, mula-mula dia akan jadi bengkak sikit. Kadang-kadang bengkak tu akan hilang. And then kalau bengkak tu macam berlarutan, ada patient kita akan bagi ubat. Sebab kadang-kadang patient tak nak cabut, mereka takut. So we give antibiotic. Tetapi sakit tu kemungkinan akan timbul selepas 3 bulan, 4 bulan macam tu. So dia take long term lah. Yes, yang tu kalau dia tumbuh sengit. Kadang-kadang kalau dia tumbuh tegak, bila dia menebus gusi tu, dia akan sakit juga. So kalau doktor rasa gigi tu okay, dia boleh tumbuh lagi like normal, then we just give antibiotic supaya bengkak pada gusi tu surut, to let the gigi tu grow normally. So yeah, that's the thing lah, when it's like sengit and then the rahang tak cukup and things like that. Alright, so selain daripada doktor bagi antibiotik, so ada tak cara lain yang kita boleh nak legakan kalau kita duduk rumah kan, tengah malam-malam tengah sakit, macam mana? Okay, macam mana nak melegakan sakitan? Okay,
firstly is what we can do is, okay, of course we advise you all to go to clinic, right? Okay, kalau sementara tunggu pergi klinik tu, apa kita boleh buat is kita boleh kumur dengan air garam. Okay, kumur dengan air garam, and then we can also ask patient to letak air batu, ais, okay, supaya boleh menjadikan gusi kita keluar lah dalam pun gigit. Yeah. So kemam lah, kemam air batu. Yes, correct. Kemam air batu. And then we can also suruh patient floss, okay, dekat celah gusi tu supaya plak dan makanan semua tak akan lekat dan masuk ke dalam gusi and cause infection. Okay. And then lastly, if tak masih sakit juga, we advise you to take painkiller. And then the next morning, you can come to clinic. We will cuci the area and see what we can do. Alright. So, kalau bila dah floss tu kan, so akan berlaku pendarahan. Yes, dia akan berlaku pendarahan. So itu normal atau tak? Yes, it is very normal. Sebab ada plak dan calculus, ada plak, makanan semua di dalam gusi tu, that can cause bleeding. And so what we can do is you can always ambil air ais and just stop the bleeding for temporary, atau gigit kapas or something like that. Okay, so macam doktor cakap tadi, doktor cakap kalau gigi tumbuh sengit, dia tak normal, kita kena pergi jumpa doktor akan buat untuk rawatan pembedahan. Ya, rawatan pembedahan, yes. So boleh doktor ceritakan macam mana rawatan pembedahan yang akan dilakukan? Okay. So it starts off like this lah. Patient first visit, mereka datang, mereka complain sakit. Kadang-kadang kita boleh nampak bengkak tu besar. Okay. So what we do firstly is we will check the mouth. We will tengok, okay, mula-mula gigi bongsu tu boleh nampak atau tidak. Okay, kalau tak boleh nampak atau kalau nampak sikit, no matter what, kita kena ambil x-ray. Mesti ambil x-ray because kita nak tengok macam mana akar gigi tu. Adakah dia sengit, adakah dia melalui saraf, okay? And then adakah infection dia besar ke macam tu. That's why you must take an x-ray. X-ray tu dipanggil OPG. OPG is like a big x-ray, okay? Tu tengok semua gigi. Bukan satu gigi je kita boleh tengok. Kita boleh tengok semua gigi bongsu dalam x-ray tu. So lepas tengok x-ray tu, doktor akan tengok kedudukan saraf, okay, dia dekat tak dengan gigi bongsu tu. Okay. Lepas tu doktor akan plan treatment lah. Biasanya first visit kita akan bagi tahu patient apakah prosedur, macam mana doktor akan cabut gigi, macam mana doktor akan membuat pembedahan kecil tu, and then doktor akan bagi tahu komplikasi dan precaution. Precaution maksudnya apa langkah untuk menjaga-jaga selepas pembedahan tu. And then usually we will advise patient to datang dengan family, kawan, husband, wife supaya dia boleh balik dengan selamat selepas pembedahan tu. And also another thing, kita kena pastikan, kita kena tahu medical history patient. Adakah patient itu ada heart problem, diabetes, hypertension, everything we need to know. Apa ubat yang dia bagi, all this history taking akan dia adakan on the first visit. So when the patient agree everything, then we will set an appointment, and on the day of appointment, kita akan lakukan pembedahan kecil tu. Biasanya lepas kita potong gusi dan keluarkan gigi bits by bits, because gigi tu baring kan, kita tak boleh cabut biasa, so we have to cut the teeth. So when we remove all the gigi already, we must tutup balik, so we will usually jahit. We must jahit, and then we will have to advise the patient. Lepas pembedahan kecil dah jadi, it's the patient's duty to make sure tempat pembedahan kecil tu bersih. Kita tak nak makanan terkumpul, plak terkumpul, nanti dia boleh jadi komplikasi kalau tak jaga betul-betul. And then during the procedure also, there is also beberapa komplikasi. Okay, contohnya, okay doktor, sorry saya celah. Okay, setiap gigi yang tumbuh sengit tu, gigi bongsu yang tumbuh sengit tu perlu ke kena cabut? Okay, atau kita ada option lain? Biasanya kalau gigi tu sakit beberapa kali, kita patut cabut lah, sebab kita tak nak sakit tu berulang. Tapi kalau gigi bongsu tu tidak sakit, I don't advise you to cabut lah. Because kalau dia tak bagi apa-apa simptom, dia terbenam dan dia tu terbaring, tapi dia tak sakit sebab dia tak kena gigi sebelah dia dan dia tak dekat dengan saraf. So if that's the case, no need to cabut. And kalau dia sakit, yes, must cabut. So how long, berapa lama
peringkat remaja. And then some people sampai 20 lebih, early 20s it will stop. That is the lucky ones yang tak bagi mereka masalah or something. Tetapi kalau some people dia boleh tumbuh sampai 30-an, 30 lebih, like that all it can tumbuh. Alright, so doktor, apa komplikasi kalau kita dah cabut tu? Apa efek lain terhadap gigi kita? Kita ada efek ke? Sakit kat sebelah sini ke? Sebelah gigi ke? Okay, apa efek kalau kita cabut gigi bongsu? Okay, semasa cabut gigi bongsu, efek komplikasinya, like contohnya kalau masa cabutan tu ada kemungkinan yang kita boleh macam kita boleh cause fracture to the gigi sebelah dia. It can maybe like break the other tooth, or like sometimes it can also fracture the bone, things like that. So when it fractures the bone, then there's a complication. And sometimes masa pembedahan kecil tu, kalau dia dalam sangat, it can kena the saraf. So that is a komplikasi. When it kena the saraf, then the patient will feel, during the moment, it will be a lot of bleeding, and it has to be referred to a specialist in the hospital. It can cause kebas, numbness and things like that. And then other komplikasi is sakit. Patient akan rasa sakit for a few days. That's why we give painkiller. And then bengkak tu akan ada 5 sampai 7 hari. Bengkak tu biasa, don't worry, bengkak tu memang biasa. So sometimes doktor akan bagi ubat papis or anything ubat untuk surutkan bengkak. And then kalau kita tak jaga bersih, usually can have nanah, jangkitan and things like that. Boleh bernanah juga Ya, kalau tak bersih, infection. So ada sampai tak boleh buka mulut kan? Ya, boleh. Yes, correct. Saya lupa. Ya, ada kadang-kadang patient bila gigi macam lepas, bila cabut gigi tu susah nak buka mulut. Usually they'll open a bit, like a bit. But then we have to advise patient to practice untuk buka mulut. We have to practice until kita boleh buka sampai 3 jari. Macam ni. That's the normal lah. So untuk practice supaya nanti tak ada lah dia rasa macam tak boleh nak buka tu. Mula-mula dia akan rasa first day, 2 days dia rasa macam susah sikit nak buka mulut sebab dia kena dengan dia punya rahang. It's quite near lah, so mungkin bengkak and things like that. Patient akan rasa sakit untuk buka mulut sikit. So that's why we have, let's say kalau sakit buka mulut, if let's say it's more than 2 weeks or what, then it's not good lah. We have to start exercising, putting cold compression and things like that. So apa makanan yang boleh kita ambil? So makanan yang what we can eat, apa kita boleh makan selepas pembedahan kecil. Usually kita advise soft diet like bubur and yang tak boleh kunyah-kunyah, bukan macam tulang, things like that lah. Usually soft diet lah. And we can advise the patient to make sure jaga kebersihan lah, kumur dengan air garam every 3 times, atau chlorhexidine mouthwash, Thymol gargle, things like that. So makanan panas, makanan sejuk boleh? Semua boleh? Makanan sejuk boleh, makanan panas also okay, but not too panas, and not advise spicy food, not to advise seafood, because we don't want infection from, sometimes seafood may cause infection for some people but not all people. Alright, okay doktor. Okay, kita tengok kalau ada soalan dari para penonton. Okay, so kita tak ada soalan dari para penonton. So sampai di sini sahajalah pertemuan kita dengan Dr.Kamini mengenai gigi bongsu. Kalau ada apa-apa yang para penonton nak tahu lagi mengenai gigi bongsu, boleh terus ke join FB group kita ditanya Kids Dentist dengan Tanya Dentist. Dan apa-apa juga soalan yang mengenai gigi bongsu boleh direct WhatsApp kami di nombor yang tertera. Okay, sampai sini saja. Bye.